apakah punca-punca susahnya autistic children nak tidur? Antaranya ialah anxiety, separation anxiety. So kita I bacalah pula macam mana nak improvekan overcome this separation anxiety issues kan. Bayangkan depan dah tidur sebelah pun I tak boleh paling lain tau. Dia nak I tidur menghadap muka dia. Kalau dia dah tersedar, I dah pandang lain pun dia akan kejut and make sure pandang dia. Dah lah nak lena pun susah. Kemudian kalau terjaga pun dia make sure nak I nak kena pandang dia everything. So what I learned was I had to give her attention purpose, macam mana cakap, attention mana I yang pergi dekat dia, I yang ajak dia main, I yang tanya dia, not just dia yang came to me tau, I yang pergi dekat dia. So I tried to do that and then it kind of like work, so that macam malam dia macam dah kurang dah nak macam nak attention from me.